Yati, saya nak beritahu awak sesuatu. Saya harap awak tak marah. Ya, Mak. Saya tak marah lah. Apa dia awak nak cakap tu? Saya rasa kita terpaksa putuskan hubungan kita ni. Hah? Kenapa pula, Mak? Dah 5 tahun kau kita couple. Awak nak putuskan macam tu je. Apa salah saya? Hai? Awak marah ke? Kata tak marah tadi. Ya, saya tak marah. Saya gembira sangat. Of course lah saya marah. Ingat benda ni buat main-main ke? Saya minta maaf ya, Ti. Saya memang nak kahwin dengan awak. Cuma mak saya dia mahu saya kahwin dengan anak kawan kelas lumba dia. Mula-mula saya tak nak. Tapi saya tak sanggup nak kecewakan hati mak saya. Yelah, tak apalah. Saya faham. Dia anak saya yang kecewa. Macam mak awak gembira. Awak kawinlah dengan anak kawan mak awak tu. Saya malas nak ambil peduli. Maafkan saya ya, Yati. Saya harap awak jumpa jodoh yang lebih baik dari saya. Many months later. Waalaikumsalam. Eh, Yati. Tak sangka pula awak datang majlis kahwin saya. Yelah, walaupun awak tak jemput saya, tapi saya nak tengoklah juga kebahagiaan ex saya ni. Cantik juga ex awak ni, Man. Pasti sia awak tinggalkan saya dulu. Janganlah macam tu, Yati. Hai pengantin perempuan. Saya Yati, ex-sumi awak. Saya semua, keciman yang sah. Oh, kumpulnya. Jadi, sebenarnya hari bahagia kawan berdua ni, saya nak sampaikan sebuah lagu lah. Terima kasih je lah, Yati. Tapi tak payah susah-susah lah. Nak ada, Yati.